Hai, hello, selamat petang semua. Apa khabar? Selamat tahun baru dengan azam baru, misi baru, betul tak? Okey, hari ini Cik Ta ingin kongsikan tentang kebaikan minyak herba asma. Jom kita kenal sama-sama. Okey, ini adalah minyak herba asma. Ramuan dia 4 dalam 1. Yang pertama, habatus sauda, minyak kelapa dara, minyak zaitun dan akar kayu. Minyak herba asma ni boleh digunakan daripada peringkat bayi sehinggalah peringkat dewasa. Mampu melegakan batuk, selesema, kahak, semput, gatal-gatal, gigitan serangga, resedung, buasir. Kalau anak baby tu sembelit, boleh je ikhtiar. Kita akan ajar cara sapu, cara guna yang betul. Oleh itu dapatkan daripada Cik Ta Asma. Follow di Facebook saya Cik Ta Asma ataupun WhatsApp laju-laju di talian 0176730318.